comel je kan, dah rupa tangan sotong. Mulah buat butter fish bar. Ha, inilah mushroom brand fish bar. Sedap, halal. Potong dua, kemudian setiap bahagian belah 8 tanpa putus. Jadi macam ni ha. Fish bar ni boleh dikukus, rebus, stir fry atau goreng hingga garing macam ni. Cantik kan? 5 biji kuning telur, 2 sudu susu, pukul rata. Panaskan minyak dengan butter, api mesti kecil. Butter cair, buat pusingan dengan senduk, tuang telur dari aras tinggi perlahan-lahan. Senduk tu terus pusing, kata ketiak pun tahan. Cili padi, daun kari, bawang putih, garam, gula, sebut lada putih, masukkan. Bila telur tu dah nampak kekuningan, masukkan fish bar yang digoreng tadi. Goreng sekejap, angkat, toskan ke dalam penapis. Dah elok keringnya, letakkan fish bar dulu, taburkan egg floss ke atasnya. Dah siap. Singgah R&R makan butter fish bar. Sekolah masih PDPR, kita kenalah bersabar.